Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM Johor merampas 7.92 juta batang rokok seludup serta 600 botol air zam-zam bernilai 8.78 juta ringgit. Pengarahnya Sazali Muhammad berkata rokok putih dirampas di Pelabuhan Pasir Gudang pada 28 Disember manakala air zam-zam di Kompleks Sultan Abu Bakar Gelang Patah pada 30 Disember. Siasatan mendapati sindiket membuat pengikraran tidak benar dengan melabelkan dagangan sebagai aksesori kabinet di dalam barang kastam bagi mengelak cukai tinggi. Seorang lelaki berumur 43 tahun daripada syarikat perkapalan terlibat diambil keterangan sebelum dibebaskan dengan jaminan. Berhubung rampasan 3,000 liter air zam-zam pula, ia dipercayai cuba dibawa keluar ke Singapura kerana permintaan tinggi. Modus operandi yang bagi kes ini ialah dengan membuat pengikaran tidak benar terhadap pengeksportan air zam-zam di dalam dokumen borang kastam 2. Lori tersebut membawa bersamanya dagangan lain seperti peralatan mandian, minyak urut, peralatan sembahyang dan lain-lain dagangan untuk diekspor ke negara jiran. Sampel air zam-zam tersebut sedang menjalani ujian kimia dan akan diserahkan kepada Kementerian Kesihatan sekiranya tulen. Seorang pemandu lori lelaki bersama kelindan lelaki berumur 21 hingga 30 tahun diambil keterangan sebelum dibebaskan dengan jaminan.